Ini pula perkembangan inkuest kematian anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim. Seorang pakar fizik dari Universiti Teknologi MARA UiTM akan dipanggil Mahkamah Koroner bagi memberi keterangan berhubung punca kematian Allahyarham. Koroner Rofiah Muhammad berkata Dr. Amir Razzi Abdul Ghani, 48, akan dipanggil sebagai saksi ke-30. Pensyarahkanan Dr. Amir Razzi yang merupakan tenaga pengajar di Fakulti Kejuruteraan Mekanikal dijangka memberi keterangan yang dijadualkan selama 2 hari pada 16 dan 17 Julai ini. Keperluan untuk memanggil pakar fizik dalam inkuest diputuskan apabila wujud pertikaian di antara dua saksi sebelum ini, iaitu pakar forensik Hospital Kuala Lumpur Dr. Ahmad Hafizam Hasmi dan perunding kanan patologi forensik United Kingdom Profesor Dr. Shahrum Abdul Wahid. Pakar fizik yang dipanggil ini juga tidak mempunyai sebarang isu kepentingan terhadap inkuest. Sebelum ini, media melaporkan wujud dapatan berbeza berhubung daya hentaman yang mengakibatkan kecederaan pada dada Allahyarham Muhammad Adib. Dapatan sebelum ini mendakwa Muhammad Adib dilanggar sebuah kenderaan, manakala dapatan lain mendakwa dipukul oleh perusuh. Sementara itu, keputusan atas cadangan pegawai pengendali inkuest Fatin Hatni Khairuddin agar seorang lagi pakar patologi dipanggil dalam prosiding inkuest berkenaan akan diputuskan selepas mahkamah mendengar keterangan saksi ke-30 itu.